Cak. Hai korang, selamat kembali. Hari ni kita nak bercakap tentang satu produk yang tak habis-habis korang duk komen dekat video. Korang duk PM abang suruh review produk ni. Ya Allah, mula-mula saya nak buat tak endah je dengan request-request ni. Tapi makin hari makin banyak pula orang request untuk review produk ni. Dan saya tahu kalau saya tak bercakap pasal produk ni, selagi itulah korang akan saya buat duk PM suruh review produk ni. So hari ni kita nak bercakap pasal produk ni, Biotox Mist daripada Adila Azizan. So yang PM komen minta review tu tengok video ni sampai habis, okay? Kalau kau skip, siap kau. Sekali lagi, ini bukan satu review sebab saya tak pakai produk ni. Apa yang saya nak sampaikan hari ni ialah berdasarkan maklumat-maklumat yang saya dapat di internet saja, daripada Facebook page diorang, daripada Google dan sebagainya. So ambil ini sebagai panduan pada korang kat luar sana yang berminat atau sama ada spray ni bagus ke tak, selamat ke tak, berkesan ke tak dengan apa claim-claim yang dia bagi tu. Jangan pergi mana-mana, teruskan menonton. Okay, sebelum kita start, pada korang kat luar sana yang belum subscribe pada channel abang, tekan dulu subscribe button tu dan kemudian tekan biji loceng kat tepi tu, okay? Sebab korang tak nak terlepas setiap kali abang upload video baru. Percayalah, korang tak nak terlepas. Mana tahu satu hari nanti Song Haikyo datang kat channel abang dan korang terlepas tengok video tu. Masa tu korang nak menangis tepi bucu katil pun dah tak guna. Okay, pertama-tama sekalinya, saya ni bukanlah seorang penggemar face mist ataupun spray muka ni, okay? Pada saya ni satu benda yang kurang perlu, okay? Tak wajib dalam rutin seharian kita, okay? Kebanyakan lagi pun, kebanyakan face mist kalau sana, kandungan utama dia ialah air, tapi jual dengan harga Masya Allah. Okay, Biotox Mist daripada Adila Azizan. Kita check sikit maklumat kat Facebook dia, tengok apa dia cakap. Benda ni 100ml, harga dia RM55. Apa kebaikan Biotox Mist? Detox toxic dari skincare lama Mercury, mengurangi kadar racun pada wajah, mengurangi keradangan kulit dan kemerahan, kecutkan jerawat, memperbaiki kulit kusam, membunuh bakteria dalam air paip, mengangkat sel kulit mati, membuang kotoran pada wajah, meremajakan kulit kendur, mengurangkan garisan di bawah mata, eczema, kering, gatal dan bersisik, kurangkan minyak pada muka, anti keradangan pada jerawat yang bengkak, mencerahkan kulit wajah, menstabilkan pH kulit, hydration, memberi kesan segar pada wajah, melembutkan kulit wajah. Aduh, penat aku baca kebaikan yang ada dalam spray ni, okay? Aduh, aku rasa macam aku kena migraine je lepas baca. Dia punya claim, ya Allah, boleh tahan juga eh. Sama saya masuk drugstore, masuk Sephora, saya tak pernah nampak lagi produk yang claim ni sepanjang ini, okay? Perhatian, perhatian rakyat Malaysia, kita dah jumpa satu produk ajaib, magic, okay? Banyak gila kesan baik yang diberi oleh air dalam botol ni. Mari beli-beli, RM55 saja. Seriously, produk ni jatuh dari syurga ke? Okay, jom kita tengok apa ingredient yang ada dalam produk ni. Okay, bahan pertama aqua, iaitu air. Pre-halos, glutamine, glycol, witch hazel, rose water, hydrogenated castor oil, allantoin, magnesium, sulfate, glycerin, centella, maticaria, aloe vera, cucumber, sodium hyaluronic, lactic acid. Okay, so itu dia bahan-bahan yang ada dalam spray ni. Macam biasa, bahan teratas sekali memanglah air sebab spray muka biasanya memang dibuat daripada, saya tak tahu berapa banyak, mungkin 80% air, 90% air. Kandungan utama dalam produk ni ialah witch hazel, Epsom salt dan juga castor oil. Okay, pertama sekali, jom kita cakap tentang claim dia. Yang pertama sekali, claim yang paling digembar-gembur, yang paling dipromote oleh pihak penjual ialah bahawa spray ni boleh detox toxin pada muka kita. Dia aim pada orang-orang yang muka breakout lepas penggunaan produk-produk mercury, dan dikata spray ni lepas pakai kat muka boleh detox keluarkan mercury yang ada kat muka tu. Orang mesti saya bagi tahu kat sini yang spray ni, pertama-tamanya spray ni dimaklumkan di atas satu konsep yang salah, okey, satu misconception tentang Epsom salt. Dia katakan yang Epsom salt ni bila letak kat muka boleh tarik keluar toksin, boleh tarik keluar mercury tu, okey. Pada korang kat luar sana yang tak tahu, mesti korang pernah tengok yang orang mandi dalam tap air, okey, letak Epsom salt ni, lepas tu kita duduk dalam air tu, dia akan bantu redakan sakit-sakit badan, sakit-sakit otot sebab dikeluarkan toksin-toksin ada dalam badan kita, okey. Benda ni agak famous beberapa tahun lepas dan ini konsep yang digunakan oleh Biotox Mist ni. Mengikut dia, penggunaan Epsom salt dalam spray ni bila letak kat muka, dia akan tarik toksin keluar daripada muka, sama macam bila kita berendam dalam tap air yang mengandungi Epsom salt tu. Susah betul nak sebut benda ni, saya sebut garam je lah. Bila berendam dalam air garam tu, apa yang diorang amalkan, apa yang secara teorinya, apa yang diorang fikirkan ialah garam daripada air tu akan meresap masuk ke dalam kulit kita dan itu akan bantu untuk neutralize, untuk detox toksin yang ada dalam badan kita, yang buatkan badan-badan sakit, otot-otot senggal macam tu. Itu
teori yang diamalkan dalam mandian garam tu, okey. Tapi untuk mist ni pula, untuk spray ni pula, dia kata letak benda tu dekat muka, benda tu akan tarik keluar toksin. Saya bagi tahu dua masalahnya kat sini, okey. Yang pertama, konsep mandi garam tu tak dibuktikan berkesan pun, tak pernah dibuktikan berkesan, okey. Secara teorinya itu yang dipercayai oleh semua orang, tapi secara saintifiknya belum pernah dibuktikan yang garam tu, magnesium sulfate tu, boleh meresap masuk ke dalam badan kita, okey. Belum pernah dibuktikan yang garam tu boleh meresap masuk dalam badan kita. Itu satu. Yang kedua, claim bahawa spray ni boleh keluarkan toksin, boleh keluarkan merkuri dari muka kita. Iyalah hai, kau nak gebang siapa? Kau nak gebang siapa? Okey, benda pertama yang korang perlu tahu, kalau korang tak tahu, okey. Badan kita, badan manusia ni memang dah ada fungsi untuk keluarkan toksin daripada badan. Dah memang ada cara untuk detox toksin daripada badan kita, iaitu daripada hati kita dan juga daripada buah pinggang kita, okey. Hati dan buah pinggang kita memainkan peranan yang sangat penting untuk detox toksin pada badan kita. Itu memang dah berlaku hari-hari, okey. Itu memang dah berlaku hari-hari. Hati kita dan juga buah pinggang kita ni memang bertugas untuk detox toksin yang ada dalam badan kita. Memang dah berlaku hari-hari dalam badan kita, tanpa kita perlu makan suplemen apa-apa, tanpa kita perlu spray apa-apa kat muka kita. Okey, pada badan manusia biasa yang sehat, yang tak ada, mungkin yang tak ada sakit buah pinggang ke, yang tak ada sakit hati ke, badan kita memang akan detox toksin secara semula jadi dalam badan kita. Yang kedua, satu lagi benda yang orang selalu salah anggap ialah kulit kita ni boleh keluarkan toksin. Kulit kita tak boleh keluarkan toksin daripada badan kita, okey. Ramai yang kata berpeluh itu penting sebab peluh tu membawa toksin-toksin keluar daripada badan kita. Itu salah, okey. Berpeluh tu ialah tindak balas untuk coolingkan badan kita, okey. Bukannya satu mekanisme untuk keluarkan sampah daripada badan-badan kita ini. Itu memang satu benda yang selalu orang salah faham, okey. Keluarkan toksin daripada liang pori muka kita dengan menggunakan magnesium sulfate tu memang tak pernah terjadi, takkan terjadi, tak ada kajian yang membuktikan benda tu terjadi dan boleh terjadi. So first claim daripada spray ni dan selling point untuk spray ni, main selling point, okey, selling point utama dia untuk detox merkuri dalam muka ini memang tak betul dan salah. Sebab satu, garam Epsom tu tak boleh meresap masuk ke dalam muka kita. Kedua, garam Epsom tu tak boleh sedut keluar merkuri dari muka kita, okey. So detox apa jadah? Detox apa jadah? Tolong bagi tahu saya kalau apa yang saya cakap ni salah. Siapa-siapa yang ada fakta atau bukti tunjukkan apa yang saya cakap ni salah, tolong bagi tahu saya. Dan pihak Piotox, penjual-penjual dia pun tolong bagi tahu saya kalau apa yang saya cakap ni salah. Okey, katalah kita tutup mata bahagian toksin tu, okey. Dia punya claim paling penting iaitu membuang toksin tu. Kita tutup mata. Kita tutup mata bahagian tu, kita tengok claim-claim dia yang lain, okey. Yang kedua, mengurangi kadar racun pada wajah. Yang ketiga, mengurangkan keradangan kulit. Ini mungkin betul sebab ada ekstrak centella asiatica dalam produk ni, iaitu memang dikenali dengan sebab dia meredakan keradangan. Kecutkan jerawat. Saya tak tahu bahan apa dalam ni yang boleh kecutkan jerawat. Kalau nak kata lactic acid, tujuan lactic acid bukan untuk kecutkan jerawat. Dia membuang sel kulit mati pada muka kita, tapi dia tak boleh kecutkan jerawat. Itu pun lactic acid ni antara kandungan yang terbawah sekali, nombor 2 paling bawah. Saya tak tahu berapa persen, akan lebih daripada 1 atau 2% pun lactic acid dalam botol ni. Memperbaiki kulit kusam, mungkin dengan adanya lactic acid. Membunuh bakteria dalam air pipe dengan apa? Dengan bahan apa? Bahan apa dalam produk ni yang boleh membunuh bakteria dalam air pipe? Sebab kalau korang tengok video-video daripada pihak Piotox ni, diorang duk sebut, diorang balik-balik tekankan yang air pipe tu mengandungi bakteria dan tak bersih, tak elok letak kat muka, okay? So kena gunakan spray ni untuk bersihkan muka sebab air pipe tu banyak bakteria. Jack nak tanya sikit, kandungan utama dalam spray ni ialah air. Air ni datang dari mana? Bukan keluar dari pipe. Tapi kita bersangka baik lah, mungkin air ni dia pakai diamond water, diamond filter tu kan. Ataupun air mineral yang jatuh daripada gunung berapi Krakatoa ke. Mengurangkan garisan di bawah mata, I don't know. Mengurangkan eczema, gatal dan bersisik. Yang dia cakap boleh kurangkan eczema ni sebab kandungan utama dalam spray ni ialah witch hazel. Ini ialah satu bahan yang sangat kontroversi dalam bidang skincare, okay? Ada orang suka benda ni, ada orang tak suka benda ni. Kenapa? Sebab witch hazel ni ialah sejenis astringent. Banyak diletak dalam toner, okay? Dan disebabkan dia bersifat astringent, macam toner Eskinol daripada Philippines tu, okay? Itu ialah sejenis astringent. Dia memang boleh buang minyak daripada muka kita, tapi dia juga menyedut keluar kelembapan semula jadi yang ada kat muka kita dan buat ke muka kita sangat-sangat kering. Itu yang dilakukan oleh astringent. Witch hazel ni juga ada sedikit sifat yang boleh menyembuhkan jerawat. Sifat dia yang boleh mengeringkan muka. Ada orang suka benda ni, ada orang tak suka benda ni. So claim dia yang kata spray ni boleh mengurangkan eczema dan kata-kata dan bersisik, saya tak setuju. Tak setuju sebab bahan utama dalam spray ni ialah witch hazel. So produk ni sendiri boleh mengeringkan muka, saya tak tahu macam dia boleh mengurangkan kekeringan kat muka. Kurangkan minyak pada muka, yes, mungkin betul. Mencerahkan kulit wajah, sebab lactic acid ni kat bawah sekali dalam ingredient list dia, so tak tahu sejauh mana keberkesanannya. Hydration memberi kesan segar. Saya dah tak nak cakap pasal produk ni. Kenapa?
kenapa korang suruh saya tengok produk ni? Saya dah pernah cakap dulu, if it's too good to be true, it usually is, okay? Kalau benda tu dengar macam, ui, macam bagus sangat, macam bagus gila, macam ajaib, hampir macam magical, macam ajaib, macam turun dari syurga tu, biasanya benda tu memang tak betul, okay? Cuba korang tanamkan konsep tu dalam kepala korang, okay? Tanamkan konsep tu dalam kepala korang. Bila satu produk tu claim yang macam-macam, yang bila korang dengar macam, oh my god, inilah produk yang aku cari-cari selama ni, inilah yang missing from my life. Produk yang aku nanti-nantikan selama ni, yang dah kutunggu-tunggu, yang ku nanti-nantikan selama ni dah tiba. Bila korang jumpa produk macam tu, most of the time tak betul, palsu semata-mata. Cuba korang cuba pergi kedai kat luar, pergi Sephora ke, pergi Watson ke, tengok dekat website-website produk-produk Korea ke, adakah diorang claim benda-benda macam ni? Adakah tidak aja? Tak ada. Okay, diorang tak claim benda-benda yang tak masuk akal macam ni, sebab benda tu tak boleh dibuat. Cuma kat Malaysia ni saja penjual-penjual berani cakap benda-benda macam ni, sebab bila benda tu tak berlaku pada kita, pengguna tak nak buat apa-apa, pengguna takut. Bila pengguna komplain, seller maki hamun balik pengguna, lepas tu gertak nak saman pengguna. Sebab tu pengguna kat Malaysia ni semua diam-diam beli barang yang janjikan bulan dan bintang, tapi bila tak berhasil kat muka, diam je, tak nak cakap apa-apa. Semuanya takut, tak nak cakap apa-apa. Walhalnya, padahalnya penjual-penjual ni semua boleh disaman sebab false advertising, okay? Pengiklanan palsu. So please, the next time, Lepas ni kalau korang dengar produk-produk yang nampaknya macam made in syurga, tolong abaikan, tolong block dan hide siapa-siapa yang post benda tu, okay? Yang satu lagi, saya tak tahan info daripada penjual dia ni, dalam tempoh korang pakai spray ni, iaitu dalam tempoh detox ni, korang tak perlu pakai moisturizer. Tak wajib pakai moisturizer, okay? Cuci muka, lepas tu terus pakai spray ni kat muka, lepas tu pakai toner, dan kemudian boleh teruskan dengan sunblock. Tak payah pakai moisturizer. Amboi. Boleh tak habak sikit siapa yang bagi resepi ni? Oh, sebab abang pun nak minta dia resepi. Nah, resepi bagi tinggi sikit. Abang ni pendek, abang nak minta dia resepi tinggi macam mana? Boleh tak kongsi sikit dengan abang? Merepeknya, ya Allah Tuhanku. Kenapalah korang semua jadi sampai macam ni sekali? Allah Akbar. Okay, I is done bercakap pasal spray ni, okay? Sakit kepala aku. Saya faham mungkin tak semua orang kat luar sana pandai tengok ingredient, pandai kenal pasti sama ada produk tu bagus ke tak. Kalau tak pandai tu, kita belajar. Perlahan-lahan kita belajar. Jangan harapkan orang lain untuk sentiasa bagi jawapan pada korang. Dah ada banyak maklumat, sangat banyak maklumat dekat Google, okay? Banyak artikel, banyak journal, banyak research paper. Dan kalau korang malas sangat nak baca semua benda ni, pergi follow kat Facebook ke, YouTube ke, orang-orang yang rajin berkongsi tentang perihal-perihal macam ni. Contohnya macam Khairul Yoy, Dr. Rushaini, Dr. Rafida, Dr. Amalina, okay? Follow orang-orang ni sebab diorang selalu kongsikan info-info yang bagus tentang produk-produk tempatan, tentang kesihatan, tentang kecantikan semua ni, okay? Bukannya korang pergi follow artis dah apa-apa lah, okay, muah itulah, muah inilah. Okay, dah tahun 2019 ni, saya haraplah sangat tahun ni yang pengguna-pengguna kat luar sana lebih celik sikit, lebih pandai sikit dalam bab-bab perihal kesihatan, kecantikan macam ni, okay? Janganlah, dah sudah-sudahlah ditipu, diperdaya oleh penjual-penjual kat luar sana yang tak pentingkan pun keperluan pengguna, tapi keuntungan diorang semata-mata. Okay, please, abang dah penat dah apa? Tolong. Okay, dah cukup lah saya berlatih pasal benda ni. Allah ya Tuhanku. So, pada korang kat luar sana yang berminat nak beli, nak cuba juga, silakan. Okay, mana tahu mungkin benda tu berkesan kat korang. Boleh keluarkan mercury kat muka korang tu, walaupun saya dah bagi tahu fakta-faktanya tadi. Kalau korang nak beli juga, belilah. Yang penting saya dah jalankan tanggungjawab saya kat sini. Saya dah nyatakan fakta-faktanya. Selebihnya terpulang pada korang kat luar sana. Kalau korang rasa video hari ni membantu, jangan lupa tekan button like kat bawah tu dan share video ni dengan kawan-kawan korang yang lain, okay? Share untuk sebarkan maklumat ni pada orang lain kat luar sana. Okeylah, jumpa lagi dalam video akan datang. Terima kasih semua. Bye.